Saya memilih EG Sig ni memang sebab minat lah. Daripada dulu memang saya minat dengan dia punya bentuk dia. Boleh dikatakan bagi saya bentuk dia macam legend lah. Boleh katakan legend sebab all time favourite. Tahun berapa pun nampak macam masih boleh terima dia punya design. So kalau macam EK dengan EG tu memang saya pilih EG lagi lah. Then plus dengan Pandem pula ada keluarkan body kit untuk EG tu, dah jadi macam bonus lah untuk saya. Bila dah pakai EG ni boleh masuk body kit Pandem tu, memang boleh katakan saya punya impian jugalah. Dan alhamdulillah sekarang dah tercapai. Nama saya Izzat. Ni kereta saya, Honda EG Sig Pandem. Okay, kereta ni saya dapat tahun 2016. Condition masa tu tak berapa baik. Memang tak berapa baik sangatlah. Tak memuaskan langsung sebab saya collect dia dari tempat sampah je. So ambil masa untuk saya buat-buat sikit-sikit sampai jadi macam ni lah. Okey, untuk bahagian enjin saya dah tukarkan kepada K20A, enjin daripada FD2R, dan boleh dikatakan semua barang enjin, gearbox saya menggunakan FD2R punya set lah. Maknanya untuk dari segi ratio dan intake apa semua memang from FD2R punya setup. Okey, dan untuk wiring saya pakai mispec punya wiring. Itu dia panggil high end untuk wiring punya bahagian lah. Maknanya wiring tu custom by kita punya Malaysia punya tuner lah, Calvin Huff. Dan ECU saya menggunakan Link 4G Link ECU daripada enjin B series. Itu yang pelik sikit untuk enjin ni sebab enjin K series tapi ECU menggunakan B series. Itu menurut mekanik saya dia bagi tahu lebih fine lah dia punya tune. Tapi more to racing punya tuning. Okay, bahagian luaran bumper depan carbon fiber tapi kita dah cat biru. Ada sikit-sikit detail lah carbon fiber yang tinggal kat situ. Karnet carbon fiber, splitter carbon fiber daripada Pandem. Then white body one set Pandem. Tapi saya gunakan GT Wing Voltec. Dan belakang punya diffuser kita gunakan Top One motor. Untuk bahagian tayar saya menggunakan Kamho A-Star semi slick size 17 inci 245. Rim pula saya pakai Wetsport TC105X order direct daripada Japan. Brake gunakan sistem brake daripada DC5, plug and play je lah. Ada custom sikit je. Dan knuckle menggunakan knuckle dari EK9. Suspension RG Racing Japan. Itu je kot untuk bahagian tayar. Okay, untuk interior kereta ni saya make it simple. Tak banyak sangatlah barang, cuma yang ada steering spoon, boost kit daripada Mugen, seat Recaro RSGK. Lepas tu yang sebelah tu saya pakai seat daripada EK9 tapi saya matchingkan colour lah. Balut balik warna biru. Dan shifter menggunakan K-Tune daripada DC5. K-Tune shifter, billet shifter. And then the roll cage saya gunakan Casco 7 point roll cage. Horsepower buat masa ni 235. Tak ada buat apa-apa pun perubahan untuk enjin ni. Kira standard lah. Stock punya K20. Then next plan, kemungkinan saya akan pasangkan 4-wheel drive lah. Kemungkinan, insyaAllah. Sebab setengah part saya dah dapat untuk 4-wheel drive. Dan engine kita akan upgrade kepada K24 lah. Which is kalau nak pakai 4-wheel drive ni kena ada at least 270 horsepower paling kurang. Sebab untuk turbo belum lagi, tapi kemungkinan kalau dah masuk 4 wheel mungkin boleh upgrade turbo ke.